Assalamualaikum. Apa khabar semua? Moga korang semua sihat. Okay, jumpa lagi dalam channel Little Heaven Homestay dan saya Fatona. Okay, kalau korang tengok video saya kemas kebun baru ni, saya tak dicakap apa-apa pun. Memang masa tu saya terhadkan untuk buat kerja je. Dan sekarang saya dah siap kemas semua bahagian tanam sayur je. Bahagian pokok-pokok bunga yang saya tanam saya tak usik lagi. Dah memang tak ada rupa dah. Saya tak tahulah, saya punya mood dah tak ada dekat pokok bunga dah sekarang kan. Jadi tak berapa nak jaga sangatlah, kecuali pokok ros yang dah tinggal lah kan. Yang baki ada, saya perasan ada 3 bakar pokok ros. Ros pengantin, White Prosperity dengan Bishop, saya tak silap. Tu yang masih bertahan lah. Yang saya rasa cakap inilah bakar ros yang terbaik, yang sesuai dengan tempat saya, dengan cuaca semualah. Macam tu. Yang lain-lain dulu tu yang ada berapa puluh lebih tu, tak sesuai kan. Jadi sekadar pengalaman lah. Membela pokok ros tu, bunga ros kan. Jadi saya tak boleh nak terlalu fokus dengan ros. Jadi saya kena, boleh sebab saya ni macam mana, bukanlah 100% fokus pada pokok tanaman dan bunga kan, sayuran dan bunga. Jadi saya tak boleh nak terlalu fokus pada pokok yang manja. Macam pokok ros yang tinggal ni memang diorang tak manja langsung. Diorang sepanjang puasa hari tu memang tak bersiram dengan diorang sekali. Tapi diorang survive dan cantik, gemuk lebih pada yang saya beria jaga. Diorang ialah memberi pelajaran yang barulah buat saya kan, bahawa diorang tak perlu pun beri perhatian saya. Diorang tahu jaga diri diorang kan. Macam tu. Cuma kita kena provide benda yang penting lah, macam tanah kan, ataupun apa tu, pancang ke kan kalau perlu. Kalau tak, diorang boleh je menjalar suka hati kan. Diorang cantik je dengan sedia ada keupayaan diorang tu kan. Jadi saya macam sedar dirilah kan, kita tak mampu menguasai diorang tu, tanaman ni. Tapi diorang tu berdiri dengan kemampuan diorang sendiri. Kita kena hormatilah kan. Macam tu. Sebab diorang, tanaman ni salah satu makhluk Allah yang direct terus arahan daripada Allah. Allah kata hidup. Allah kata bantut. Kan? Macam tu. Jadi kita macam, kalau lah, kalau tumbuhan tak kenal Tuhan kan, takkan kita yang ada akal fikiran tak mampu untuk kenal Tuhan. Macam tu lah ibarat yang pelajaran yang saya dapat daripada tanaman saya ni lah. Sebabnya selepas saya kemas diorang macam pokok kucai kan, diorang gemuk je dalam rimbunan-rimbunan rumput tu. Walaupun kita tengok diorang tu bersaing, tapi dia boleh gemuk macam kita jaga je. Sedangkan kalau kita jaga tu, kadang dia boleh mati. Kadang-kadang terlebih air kan, kita tak perasan. Macam tu. Jadi macam itulah yang saya rasa kan. Jadi kita secara kasarnya, kita macam mana, tak boleh rasa kita ni tuan diorang. Sebab diorang ni ada law diorang sendiri. Kita ada law kita sendiri kan. Tapi alhamdulillah setakat ni, mana-mana yang saya tanam sebelum ni hidup. Cumanya macam pokok kailan dengan pokok Pak Joy, saya dah cabut semualah. Saya jadikan orang kompos, saya cuma chop and cut, chop and drop. Kuranglah kan. Tapi cuma kalau pokok rumput yang kita kategorikan sebagai rumput, saya cabut dan letak balik kan. Kecuali bahagian ni, bahagian ada trilis putih ni,
saya memang ambil apa tu rumput tu, saya memang alih daripada tapak untuk tanam lah. Tapi yang sebelah sana saya tak, saya cabut dan saya letak balik. Jadi diorang ni sebenarnya tak, rumput ni dia mengandungi air yang banyak tau. Jadi bila diorang terkompos kat situ, tinggal sikit je, kasar je, tinggal sikit sangat ha, macam tu, diorang mengandungi air. Jadi semasa tempoh saya tak siram tu, mungkinlah diorang ni ada bekerjasama kan. Aku tak cukup air, aku cukup air, macam tu ha, dia berbahagi kan ha. Jadi macam tu. Ni tempat ni yang saya dah kosongkan ni, tanpa tanpa ada rumput ni, saya masih belum letak apa-apa benih. Memang ada pokok ros, sacat inci, kucai, dan ada dua-dua sepokok pokok apa tu, padi. Ada sepokok je, serumpun je lebih kurang. Lepas tu tapi ada benih bayam jatuh. Jadi diorang hiduplah sekarang kan. Saya tak, selepas saya kemaskan tu, saya masih belum sempat untuk isi benih. Sebabnya bila petang je saya lupa, petang je saya lupa nak letak benih. Aduh, tapi adalah pengganti kan, adalah pokok bayam ni, bolehlah diorang dulu kan. Lepas tu sebab sekarang ni kan nak menuju ke raya haji kan, jadi saya kena staykan fokus kepala saya lebih pada jahitan daripada tanaman. Tapi dia agak macam mana, agak nak kata mengganggu tu tak, agak susah sikit sebab saya suka, saya malas nak pergi kedai cari sayur. Jadi bila saya tak ada tanam apa-apa yang boleh saya ambil daripada kebun untuk buat sayur ni, saya jam lah kepala otak nak makan sayur apa kan. Ha, macam tu. Sebab kadang-kadang kalau beli kat luar, kadang tak habis. Saya macam buat saya makan berdua dengan suami je kan. Kadang-kadang yelah, makan tengah hari, lepas tu malam dah tak selera nak makan. Kita selera makan benda lain lah selain pada nasi kan. Jadi macam terbazir lah benda tu kan. Jadi macam saya sedih sikit lah, sebabnya kita beli kan benda tu kan, nak dapat duit susah. Lepas tu dah beli, makan tak habis pula. Nak paksa makan tak boleh, dah pakat dua-dua makan tangki kecil ah, macam tu. Jadi kalau kita tanam sendiri ni, sebabnya kebanyakan benih ni kan banyak kan, benih tu kan ah, kalau kita tanam tu memang lah kita tak rasa duit tu sangat yang keluar. Walaupun tak habis pun kita tak terasa sangat, macam tu. Tapi biasanya mana-mana sayur yang saya tanam sendiri, saya akan sedaya upaya untuk habiskan juga makanan tu. Kalau sayur kailan kan, tumis biasa tu, malam tu tak selera makan nasi, tapi saya sedaya upaya lah untuk habiskan juga. Sebab saya tahu ni daripada saya tanam, ini nutrien tak sama dengan yang jual kat luar. Ini adalah titik peluh saya, dan saya itulah cuba untuk habiskan ha, macam tu. Jadi macam lain lah kan ha. Jadi sebab tu saya lebih suka untuk tanam. Tapi kita kena macam fighting dengan fighting dengan benda lain kan. Terutama orang yang kurang susah untuk fokus macam saya kan ha, mengenai yang ikan keli tu memang dah tinggal sikit dah pada asalnya. Dan saya tengok saiz dia tu dah, kalau saya biarkan, saiz dia akan lebih besar dan saya sendiri pun tak lalu nak makan. Jadi bila saya tak lalu nak makan, macam mana saya nak jual ke orang ah, macam tu. Jadi saya cepat-cepat bersihkan kolah supaya suami saya belikan saya lagi anak ikan keli. Lepas tu itulah boleh jual ke apa kan. Sebahagian besar saya jual, tinggal berapa ekor je kat saya. Kami pun kata favourite tu tak, kadang-kadang seminggu sekali tu mungkin sekali lah, paling kuat lah kan macam ni. Tapi dia serut macam ni. Yang menyebabkan saya kuat untuk bela lagi ikan keli adalah air dia tu, saya buang dia pada kebun dapur. Jadi sepanjang saya keringkan, sebabnya sebelum saya proses untuk jual dan habiskan ikan keli tu, saya jarakkan seminggu
bayi sebelum tukar air dia dulu. Lepas tu macam biar ikan tu segar sikit kan. Sebab sebelum ni panas, jadi saya tak boleh nak isi air ya. Nak tukar air tak boleh. Hujan tak hujan kan. Jadi saya bersihkan dulu dorang. Maksudnya dorang bagi kulit lawa sikit kan. Sebab air bersih apa semua. Lepas tu dah seminggu, lepas tu saya betul-betul habiskan dan saya jual lah. Dan sepanjang tempoh seminggu saya proses tukar air tu, hujan tau. Tapi saya tak boleh nak fikirkan hujan tu sangat. Maksudnya bila hujan, kebun dapur dah basah. Jadi saya tak boleh nak tambah lagi air dekat kebun dapur. Tapi bila sebab saya fikir dia organik, jadi tak ada. Bukanlah organik tapi lebih berat pada organik. Sebabnya lah makanan dedak kan saya bagi. Tapi saya jarang-jarang dah bagi dedak. Saya lebih bagikan diorang Azola, apa tu? Keladi bunting. Diorang makan tu lah. Lepas tu, saya flowkan juga air tu ke sini. Biarlah, saya tak ada siram beria. Saya just letak kepala paip, biarkan dia mengalir macam tu. Lepas tu dah tukar. Jadi sepanjang tempoh tu penuh lah kebun dapur ni, lembab, basah aja kan. Tapi tak jejas. Sebabnya semasa saya tempoh saya isi air tu, saya masih belum merumput. Jadi banyak lah, banyak tanaman boleh share macam tu. Sebab tu saya sayang nak buang rumput-rumput ni kat tempat lain. Saya just dropkan dia dekat sini bila saya merumput tu lah. Supaya dia back balik dia punya nutrien dia dekat tapak ni kan. Sebabnya kalau saya kompos, dia punya nutrien dia lepas kat tempat lain lah, macam tu. Selain daripada sungkup lah, macam tu fungsi dia. So masih menunggu lagi. Suami saya masih sibuk dengan timun dia, jadi tak dapat lagi anak ikan keli kan. Tapi biar dulu, biar tak ada air hujan dulu dekat kolah tu. So cuma yang ada anak berudu je lah kan. Sebabnya kerap hujan baru ni, jadi katak pun suka lah sangat kan. So anak-anak dia dah ada lah dalam tu. So far, kalau bagi saya sebagai pribadi, rekomenkan sangatlah adik ikan keli kan. Sebabnya dia, kita boleh ambil manfaat lain selain daripada ikan tu sendiri lah, macam tu. Tak semestinya kita boleh banyak. Dia tu bukan sebab jumlah kan. Sebabnya sebaiknya, seelok-eloknya seminggu sekali kita tukar air. Dan seminggu sekali kita dapat bagi baja ikan dekat kita punya kebun dapur kan. Tapi yelah, tiap orang ada kemampuan yang berbeza kan. Okay, plan terbaru untuk kebun dapur setakat ni, saya cuma nak fokus pada sebelah aje. Sebelah lagi saya just nak biar dia grow sedia ada. Saya tak nak paksa tanam apa-apa. Mungkin kalau saya tanam pun, mungkin saya nak pindahkan pokok rose lah yang ada dalam pasu tu. Saya nak pindah dekat dalam kat kebun dapur ni. Tak kisahlah apa future diorang akan datang. Kalau saya dah terpindah, terpaksa pindah ke, ada orang nak ambil tapak ni ke kan. Yalah, tapak ni bukan tapak, bukannya tanah saya kan. Tak kisahlah, penting diorang boleh hidup gemuk macam yang dah saya pindahkan. Jadi saya macam dalam pasu ni kan kita nak kena siram. Lepas tu diorang tanah terhad, nutrien terhad. Jadi kalau pindah kat tanah, nutrien dia lebih kan. Kemampuan tu diorang membesar tu lebih, akar tu lebih membesar ke tempat lain. Tapi yelah, dia ada agak tu benda hidup kan. Macam tu lah. Dia kadang kalau kita pindah tak jadi, mati. Tapi it's okay kan. Tapi saya rasa saya nak kurangkan sikit dekat bunga ni. Saya rasa macam nak, saya tak ada nak tambah dah. Tak ada obses untuk menambah kan.
Kalau tambah pun mungkin macam tanam sunflower dekat kebun dapur. Bunyi enggang. Lepas tu, tapi saya plan akan datang ni saya tak dapat nak buat lagi sekarang sampai habis raya haji nanti, sebab saya tak nak fokus, saya lari daripada menjahit. Tu je lah. InsyaAllah apa-apa lagi saya akan kongsikan dengan korang kan. InsyaAllah moga kita sama-sama sihat kan. Boleh saya boleh buat video, korang boleh menonton kan. Korang seronok kan. Moga korang enjoy lah dengan video saya yang tak seberapa ni. Sekadar sedikit pengalaman daripada kebun dapur saya yang dapat saya kongsikan dengan korang kan. Yang saya rasa banyak value kehidupan yang kita boleh dapat daripada tanaman, daripada selain daripada manusia kan. Jadi saya rasa macam seronok. Saya rasa macam tak tahulah macam mana saya berusaha dengan kebun dapur secara organik ni 3 tahun dulu, awal PKP tu sampai sekarang. Jadi saya rasa macam jauh perjalanan untuk menerima pelajaran kan. Sebab sebelum ni saya tak, yelah kita rasa kita berkuasa, jadi kita bolehlah tentukan pokok ni macam mana besar apa semua kan, bersaing ke tak, boleh hidup ke tak apa semua kan. Jadi sebenarnya diorang, I doesn't need you to grow macam tu kan. Tapi kita kena itulah berdamai kan. Kita kena mana mati rela kan, mana hidup kita boleh elok-elok. Lepas tu jangan pandang rendah sangat pada rumput. Diorang tu macam mana, diorang lah satu-satunya makhluk Allah yang dekat dengan kita. Sebabnya dengan dia, rumput ni apa-apa jenis pun rumput, apa-apa degil pun rumput, dia sinonim dengan tanah kan. Sama lah dengan kita kan. Macam tu. Jadi macam diorang walaupun betapa tak sukanya kita, kita kena sedar yang diorang tu bukanlah sia-sia. Macam tu kan. Diorang ada manfaat yang Allah dah ciptakan untuk diorang pada makhluk dia yang lain. Macam tu. Jadi macam dah 3 tahun kan. Dah 3 tahun barulah saya faham, sedar dan kena belajar dan betul-betul ambil berat lah pasal tu kan. Tak semuanya sia-sia. Kita boleh manfaatkan dia walaupun kita tak suka macam mana pun. Tengoklah dia ni sibuk orang buat video ni. Ni budak gemuk. Lagi lah video akan datang. InsyaAllah moga korang semua sihat, jaga diri elok-elok, okay. Assalamualaikum. Bye.